Pernah tak anda terfikir macam mana sebuah kesultanan zaman dulu-dulu nak jaga keamanan tanpa polis moden atau mahkamah canggih? Ha, hari ini kita akan bongkar jawapannya yang tersembunyi dalam kanun Pahang. Okey, jom kita fikirkan soalan ni betul-betul. Cuba bayangkan, kita berada di abad ke-16 lupakan saja kereta pronda CCTV atau sistem mahkamah yang kompleks macam sekarang jadi macam mana seorang sultan nak pastikan seluruh kerajaannya yang luas tu aman dan stabil inilah teka-teki besar yang akan kita selesaikan hari ini Okey, kita sekarang berada di Kesultanan Pahang pada abad ke-16 dan kunci untuk mentadbir negeri pada masa itu bukanlah semata-mata kekuatan tentera, tapi ia adalah sesuatu yang jauh lebih canggih, sebuah kerangka undang-undang yang dihormati semua. Tapi kan, sistem perundangan yang hebat ni tak muncul macam tu je dari langit. Para pemerintah Pahang masa tu bijak. Diorang tak mulakan dari kosong. Sebaliknya, diorang merujuk pada satu model yang dah terbukti berjaya. Satu pelan tindakan undang-undang yang dah jadi legenda di rantau ni. Dan pelan tindakan tu tak lain tak bukan. Ialah hukum kanun Melaka. Betul, Melaka. Jadi, kalau kita nak faham betul-betul Kanun Pahang ni, kita kena mulakan dari sumber inspirasi utamanya. Jadi, ini poin yang sangat penting. Hukum Kanun Pahang ni bukan sekadar copy paste tau. Ia adalah satu evolusi. Bayangkan macam ni. Mereka ambil prinsip-prinsip asas yang power dari Melaka dan kemudian mereka ubah suai, sesuaikan dengan realiti dan cabaran unik yang ada di Pahang. Satu langkah kesinambungan yang sangat pintar. Cuba tengok betapa lengkapnya Kanun Melaka ni. Ia merangkumi hampir semua benda dari protokol istana, macam siapa boleh pakai baju kuning, siapa tak boleh, sampailah ke isu keadilan sosial. Kacau isteri orang ada hukumannya. Peniaga menipu timbang pun ada peraturannya. Inilah asas kukuh yang diguna pakai oleh Pahang. Okey, kita dah faham tentang acuannya dari Melaka. Sekarang, jom kita fokus kepada watak utama kita, hukum kanun Pahang itu sendiri. Kanun Pahang ini digubah dan dikuatkuasakan semasa zaman pemerintahan Sultan Abdul Ghafur Muhyiddin Shah. Jadi ini meletakkan undang-undang tu dalam satu tempoh masa yang jelas. Dan kena ingat, ini bukan sekadar koleksi peraturan biasa tau. Ia dah macam sebuah perlembagaan negeri yang menjadi tulang belakang pentadbiran baginda. Ha, dan yang ini bahagian yang paling best. Kalau kita bedah siasat DNA kanun Pahang ni, kita akan jumpa satu adunan yang sangat unik. Majoritinya, 42 daripada 68 fasal, iaitu 62%, datang terus daripada Undang-Undang Fi Islam, Mazhab Syafi'i. Ini menunjukkan betapa mendalamnya pengaruh Islam dalam pentadbiran negeri, bukan setakat Undang-Undang Adat semata-mata. Dan skopnya, Fuh, sangat luas. Dari upacara dalam istana sampailah cara nak selesaikan hutang antara orang kampung. Dari peraturan untuk kapal dagang di pelabuhan sampailah ke undang-undang keluarga macam kahwin dan zina. Malah hubungan dengan kuasa luar seperti Siam pun ada. Pendek kata, Kanun Pahang ni macam sebuah manual operasi lengkap untuk seluruh kesultanan. Okey, ini membawa kita kepada satu persoalan yang sangat penting. Kita dah ada undang-undang yang hebat dan bertulis. Itu satu hal. Tapi, macam mana nak pastikan semua orang patuh? Fikirkan sejenak, tanpa balai polis di setiap simpang jalan, apa sebenarnya penguat kuasa yang sebenar? Jawapannya bukan terletak pada hukuman semata-mata, tapi pada satu konsep budaya yang sangat-sangat berkuasa. Konsep itu ialah daulat. Daulat ni bukan sekadar kuasa politik biasa tau. Ia satu kepercayaan yang mendalam bahawa sultan tu ada satu keagungan, satu aura rohani yang istimewa. Kewibawaan ini membuatkan titah sultan bukan lagi satu arahan biasa tapi sesuatu yang mesti ditaati kerana status suci pemerintah itu sendiri. Petikan ini merumuskannya dengan begitu padat dan jelas. Kepercayaan pada daulat inilah yang menjadi macam gam yang mengikat masyarakat dengan undang-undang ia adalah kuasa yang tak nampak dengan mata kasar tapi sangat berkesan untuk pastikan semua orang ikut peraturan rakyat patuh bukan sebab takut kena saman tapi sebab hormat pada sumber undang-undang itu sendiri sultan yang berdaulat jadi, inilah formula lengkapnya. Pertama, ada undang-undang bertulis yang jelas, iaitu Kanun Pahang. Kedua, ada seorang sultan yang punya kewibawaan rohani atau daulat yang tak boleh dipertikaikan. Gabungan mantap ini menghasilkan rakyat yang taat dan hasilnya sebuah negeri yang aman, stabil dan makmur. Satu formula yang terbukti sangat berkesan. Dan inilah kesimpulan utama kita. Kejayaan Kesultanan Pahang dalam menjaga keamanan bukanlah bergantung pada satu faktor saja. Ia adalah hasil gabungan yang luar biasa antara undang-undang yang adil, adat yang dihormati dan kepercayaan mendalam rakyat terhadap kuasa spiritual seorang pemimpin. Sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan. Walaupun zaman dah banyak berubah, cabaran asas untuk mentadbir sebuah negara masih sama. Contoh dari abad ke-16 ni mengajar kita tentang betapa pentingnya keseimbangan antara undang-undang, budaya dan kuasa. Satu persoalan yang nampaknya kekal relevan sampailah ke hari ini, kan?